Hai, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Bersama lagi dengan saya, Cik Farah. Okay, dan hari ini saya nak bagi sedikit tips yang mudah, okay, yang biasanya ataupun yang selalu dicari oleh para guru. Okay, cara yang paling ringkas untuk menukarkan PDF kepada dokumen. Okey, sebenarnya ada banyak cara yang mudah, okay, dan banyak sebenarnya cara untuk menukarkan PDF kepada Word ataupun dokumen secara atas talian. Tak perlu sebarang aplikasi yang perlu diinstall di dalam komputer Word. Okey, so kita pergi kepada Google Form. Okey, tapkan di bahagian Omnibox ni adalah PDF Word. Okey. So, bila kita tapkan PDF Word, okay, dia ada macam-macam converter lah. Okay, ada small PDF.com, ada PDF, PDF Word, okay, free PDF Word, okay, pelbagai URL. Okay, di sini saya nak tunjukkan salah satu URL yang biasa ni saya guna, yang paling mudah, yang paling ringkas, okay, ialah ni. https pdf2doc.com. Okay, kita buka ni okay, so bila kita tekan je pdf2doc.com, okay, dia akan keluar paparan seperti ini. Sebenarnya ini bukan saja okay, website ni bukan saja menukarkan kepada doc menjadi docs, okay, yang terbaru ataupun tukarkan dokumen kepada PDF ataupun PDF kepada teks, kepada JPEG, kepada PNG, okay, bergantung pada kesesuaian yang kita nak gunakan. Okay, so di sini, okay, saya tunjukkan tutorial seringkas macam mana tukarkan PDF kepada dokumen. Okay, jadi okay, di sini kita akan upload file PDF kita. Okay, jadi kita dah tekan file upload. Okay, kita akan cari file kita nak tukar tentulah. Okay, ke dalam untuk Word. Okay. Okay, saya tukarkan file pada speaking ya. Okay, dan open. Okay, untuk website PDF 2Doc ni, ia bukan saja boleh kita upload satu file saja dalam satu masa, okay, kita boleh pilih beberapa file untuk kita muat naik lah, okay, untuk ditukarkan menjadi file dokumen dalam satu masa. Ini saya tunjuk satu dulu ya. Okay, so bila dah siap kita upload, okay, website pun dah convert menjadi bentuk Word, jadi kita just tekan download saja. Okay, bila dah download, okay, di sini di paparan bawah di sebelah kiri, okay, cikgu akan pastikan dia dah ada dokumen SPK yang kita telah tukarkan daripada PDF ke Word. Ok, so saya buka. Ok, so file dokumen tadi, ok, kita boleh edit. Ok, and open untuk edit. So, kita buka. Ok, nak buka jadi. So dah siap jadi ataupun kalau ibu ada satu borang, cikgu nak isi borang tersebut pun mudah lah sebab kita dah boleh edit borang tersebut. Sekarang membuatkan ok, so itu sahajalah perkongsian daripada saya, ok, cara untuk menukarkan PDF kepada dokumen. Harap dapat membantu cikgu pada masa yang akan datang. Sekian, terima kasih. Kita berjumpa lagi. Bye-bye.